Rancangan ini dibawakan khas oleh KFH Account Emas Junior I. Comelnya! Ya, manjanya! Macam ni punya comel pun orang buang, meh. Kalau hujan macam mana? Kesian, oh! Dah lah kecil lagi. Ying, kau belalah dia. Eh, tak boleh! Nenek saya alahan kucing lah! Macam mana ni? Mak aku tak bagi bela kucing kat rumah. Meow! Comel kan? Jom kita sama-sama jaga dia. Kita kongsi duit belikan dia makanan. Okey, jom. Mari kita kumpul duit. Ha, aku bagi 10 sen. Ha? 10 sen lemah beli apa? Bagilah banyak sikit. Janji ikhlas. Okeylah tu. Mari sama-sama kita jaga kucing ni. Kawan-kawan, berbuat baik bukan setakat sesama manusia je. Haiwan pun perlukan kasih sayang tau. Kan? Rancangan tadi dibawakan khas oleh KFH Account Emas Junior I. Account Emas Junior I yang pertama di Malaysia. Simpanan hari esok bermula hari ini. Terbaik. Jumpa lagi.